No. Nah. Nuh, warna nuh, rot. Nuh, nah aja. Oh, kiri rot dah. Kiri rot dah. Cukup ah. Kuat dah enak. Ini lemah aja. Bang anak mansi deh. Tim oi mem mah. Cing anya oi nah ya. Kita macak satu. Nah deh oi ya si leh nah. Bom tak tahu. Lengit mana? Tih, cuman stop! Wuuu! Tau thôi! Coconut juice. Yaya drink coconut juice. That's very very sweet. Don't cry. I will kill you now. Don't worry. Yaya. Tau. Yuk, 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 yuk ke kamu. Yuk, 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 yuk. Nah, kak semui dia. Dia pasal pelih. Dia pasal pelih. Rasa dia ajit otomal. Mày, tự đồn đấy dạ. Này, phở rồi thấy cơm nôm nạ nữa. Nó từ khi mà tố á. Và phóng